Hujan guys, hujan Mario, hujan. Macam ni lah kalau hujan kawan. Semua nak cepat kali. Semua nak balik awal, semua nak balik awal. Malaysia punya, Malaysia punya. Tu yang jauh tu apa nak buat lagi tu, tak balik-balik tu. Nak mula apa agak-agak lah, yang hujan tu balik. Ni lagi satu kawan kita ni, ular besar ni. Apa dia nak buat ni? Nak kerja-kerja lah, tak nak kerja jom kita balik. Nak mula apa agak-agak lah bro. Tak nak kerja jom kita balik. Ni asyik meronda saja.